Okay, dah 12 o'clock. Kita terus mulalah kalau tak nanti lambat habis. So once again, Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua. Okay, first time juga minggu ni kita bergabung semula beramai-ramai untuk lecture session. Kalau ikut jadual baru ni, sedihnya lecture kita dua-dua hari pukul 12 kan. Hari Ahad pukul 12. Hari Rabu pun pukul 12, masa kritikal. Kalau saya lah masa kritikal tu sebab dia taklah mengantuk, dia kelaparan sebenarnya kan. Tapi tak apalah, nasib baik tinggal few weeks je kita nak habiskan chapter 10 je. One last topik yang quite short. Boleh tahan pendek sebenarnya, but then as usual this akan contribute quite lots of marks for PSPM. Macam yang saya selalu pesan lah. Topik 8, topik 9, topik 10. And chapter 10 is basically application of differentiation. Apa yang dia problem-problem yang kita akan apply using differentiation skills. Maksudnya kat sini kita akan assume topik 9 tu awak dah excellent betul lah. Maksudnya awak memang dah terror. Tengok je apa-apa function yang keluar, confirm awak boleh differentiate. Kalau awak still lagi bermasalah, tengok function awak termenung, awak tengah loading kejap macam mana nak differentiate, then topik 10 ni awak akan ada problem juga. Macam tu. Because every single steps in topic 10 kita memang nak kena differentiate. That's the problem. Okay. Kita terus mula. For this topik kita ada 2 subtopik. Kita pergi kepada yang pertama. 10.1 is about extremum problem. Which I believe awak dah pernah belajar dah benda ni masa SPM. Mungkin ada yang ingat, ada yang tak ingat. Kita ulang semula. So at the end of this lesson, we should be able to find critical points and then relative extremum by using first derivative test and relative extremum by using second derivative test. Ada 3 benda yang kita nak belajar. Okay. Kita terus mula ya. Okay. Kejap saya cuba adjust screen. Dia besar sikit. Okay. So what is actually extremum problems? So extremum tu sebenarnya kita nak mencari maximum or minimum point. Itu je cerita dia. Kita nak cari maximum or minimum point. Dia gunalah word extremum. Macam tu. Okay. So, kita ada 2 jenis point yang awak mesti tahu perbezaan dia. Okay. First is stationary point. Sebab sometimes dalam soalan, boleh juga dia cakap find the stationary point. Macam tu. And then the second one is about critical number ataupun critical point. Okay, what is the differences between these two? Syarat kita nak cari tu berbeza. Okay, kalau kita nak cari stationary number or stationary point, our condition is derivative equal to 0. Itu je syarat dia. dy dx samakan dengan kosong. If our function tu fx, maksudnya f prime samakan dengan kosong. Equal to 0, kita dapatlah nilai x. That would be the stationary number. Stationary number ni maksudnya value of x lah. X sama dengan berapa, macam tu. Okay, berbeza dengan critical number, sama juga, dia still value of X. But then if it's involving critical, we have 2 condition. Ada 2 syarat kita nak cari. First, F prime equal to 0. Itu syarat pertama. And then kita kena consider the second cases, F prime does not exist. Ataupun F prime tu undefined. Itu je beza antara stationary dengan critical. Kalau stationary ada satu syarat je. dy dx sama dengan kosong. Kalau critical ada 2 syarat. dy dx equal to 0, dy dx does not exist. Okay. Kita pergi seterusnya. Contoh. Okay. Apa beza equal to 0 dengan undefined tadi kan? Does not exist tu. Inilah contoh grafnya. Untuk situation yang A tu, kalau kita ada macam ni, graf kuadratik, kita ada graf kubik, kat mana kedudukan dy dx tu? Untuk siapa yang tak ingat, dy dx is basically our slope kecerunan kita. Okay. So, slope tu kalau tengok kat sini lah, apabila kita cari je, kita akan dapat kat atas ni. So, nanti contohnya macam ni, nanti kita akan dapat maximum point. Macam tu. Kalau yang kat bawah ni, macam kat kubik ni, kat tengah-tengah ni, ini akan jadi inflection point. Okay. If it's undefined, kita still lagi boleh dapat dia punya point tu. Tapi kat sini, kita tak ada kita punya slope.
So ini situation dia bila dia undefined. But then not to worry, dalam soalan tak adalah keluar dia suruh awak lukis kat mana slope tu. Tak ada, tak ada. Ini nak tunjuk je beza antara equal to 0 dengan undefined. It basically based on the graph of our function. Okay. Ini lagi tadi lah, satu lagi contoh. Bila masa kita punya dy dx tu akan jadi equal to 0, nampak ni macam ada graf ni, ada curving-curving tu, maksudnya itulah dia 0. Bila masa dia does not exist, kalau graf kita sharp macam ni, ada sharp, dia macam V lah, contohnya macam graf absolute value. Kat bawah tu dia tak ada slope lah kat situ, itu does not exist. But then based on these two criteria, equal to 0 and does not exist, we can find the maximum and minimum point. Itu yang kita nak cari lah sebenarnya. Okay, so kita proceed seterusnya kepada critical point. So critical point ni under this subtopic dia ada names-name dia. Okay, kena ingat beza. So if the question asks for critical number, maksudnya dia suruh cari value of x. If the question asks for critical value, means it's refer to the y value. FC ni maksudnya nilai y lah kan. Y kita berapa. Okay. If the question asks for critical point, macam ni. Maksudnya awak bagi jawapan dalam bentuk koordinat terus. Itu 3 different terms. Dia datang daripada hasil yang sama. Tapi cara kita tulis jawapan tu lain-lain. Saya ulang balik. First, syarat kita mesti sama. Either f prime equal to 0 ataupun f prime does not exist. Kita mesti consider dua syarat tu. So if it's number, nampak number je, maksudnya nilai x. Kalau nampak value, dia akan jadi value of y. If it's point, then kita akan bagi jawapan dalam bentuk koordinat. 3 benda tu soalan selalu dia sukalah gabung-gabung ni. Kadang-kadang dia minta value, kadang-kadang dia minta point. So hati-hati. Kita terus proceed example. Find the critical points of the following curve. So, kalau nak cari critical point, first step kita memang kena differentiate. Tak ada cara lain, nampak? First step je orang memang kena differentiate. Semua orang dah kena terror differentiate. Tapi ni warm up saya bagi function yang simple-simple lah. So, here our f prime x would be 4x cube minus 16x. Saya assume semua orang terror lah benda ni dah. Okay, so and now kita kena cari critical point. Remember we have two condition. First condition is f prime x must be equal to 0. So here if we equate 4x cube minus 16x equal to 0, awak boleh factorize. So they share the common factor of 4x. So from here kita akan dapat 3 value. X equal to 0. X equal to 2, X equal to negative 2. Simplify je lah yang tu. Tak ada beza pun. Okay. And then kita kena consider the second condition. Second condition, f prime x does not exist. Okay. Okay. So kalau kita tengok kat sini, f prime x does not exist, kita kena fokus kat f prime x. Ada tak nilai x yang dia buat function tu jadi undefined, jadi mad error. In this case x tu dia satu x cube, satu lagi x tu darab dengan 16 kan. Takkan ada apa-apa nombor yang akan buat benda ni jadi mad error. So maksudnya kat second condition ni tak ada apa-apalah. Tak ada nilai, tak ada jawapan. Dia tak semestinya kat dua-dua condition tu ada jawapan. Kat tempat does not exist, kalau function dia macam ni tak ada syarat, tak adalah. Tak ada nilai x yang kita dapat. Nanti kita tengok soalan yang contoh ada untuk does not exist ni. Okay. Kita dah dapat value of x. So maksudnya kalau kat sini soalan minta critical number, inilah jawapan kita. Saya tulis dah kat sini. Ini kalau soalan minta critical number. Kita dah boleh stop kat sini lah. X equal to 0, x equal to 2, x equal to negative 2. Itu dah siap dah untuk critical number. But then question ask for critical point. If it's point, mesti dalam bentuk coordinate. So kita kena dah cari satu-satu partner dia. So kita start dengan yang first one, when our x equal to 0. So kita kena dah cari value y. So f0 kat situ, saya tak gantilah satu-satu. Semua boleh congak kan, dia simple kat situ. So kita akan dapat 0 minus 0 plus 1. Kita dapat 1. Maksudnya point dia kat sini 0, 1.
Okay, next one, we have x equal to 2. So, if we substitute ones back into the fx equation, kita akan dapat apa tu? 16 minus 32 plus 1. So, kita akan dapat negative 15. So, our point here would be 2, negative 15. And then last one, when our x equal to negative 2, so f negative 2 lah kita cari. Ini pun akan dapat hasil yang sama lah, negative 15. So, kita dah dapat tiga-tiga dalam bentuk koordinat. Inilah yang kita panggil sebagai critical point. So, critical points are, mesti jawapan dalam bentuk koordinat tiga-tiga tadi. So, 0, 1, 2, negative 15. And then last one, negative 2, negative 15. Okay, settle. Dia sesimpel itu je. Okay, saya proceed. Ni B sepatutnya. Dah tukar jadi C pula. Okay, B. So, now function kita upgrade sikit. Tadi senang sangat kan? Senang nak simplify. Kita upgrade sikit jadi function complicated sikit. So, x to the power of 5 over 3 minus x to the power of 2 over 5. And then sama juga kita mesti differentiate. So, f prime here should be, ingatlah pakai rule biasa je. Power bring to the front, all power minus 1. So, kalau kat sini 5/3 kenalah tolak dengan 1. Dapatlah 2 over 3. Sama juga rule kat belakang. Bring power to the front, all power minus 1. So, dapat negative 3 over 5. Okay. Kita dah siap differentiate. Next, kita nak cari critical point tu tadi. Okay. Kalau kita jumpa fraction yang macam ni, make sure you simplify it first. So that it's easier for you to find value of x. Apa maksud saya yang kena simplify tu? Sebab ni ada kuasa negatif ni. Nanti awak nak cari bila equatekan dengan kosong dia jadi susah sikit. So better awak simplify awal-awal. Maksudnya kat sini kita kena tukar dulu. So yang depan ni 5 ni tak ada apa-apa lah kan. Tak ada apa-apa boleh ubah. Tapi when it comes to negative power, we know it lies on denominator part. Macam tu. So ini better jadikan dia one single fraction. Satu je fraction. So dah senang nak settle nanti. So saya kena cross multiply lah kan. Saya nak jadikan dia satu fraction. So we should get 25 x to the power of, ingat bila darab kuasa kena tambah. So kat situ 2 over 3 plus 3 over 5 we get 19 over 15. Minus 6 over 15x to the power of 3 over 5. Okay. Ini kita just simplify je. Differentiate first row, yang bawah tu tinggal simplify lah. Okay. Baru settle simplify kan? Barulah kita nak cari point tadi. Okay, ingat mesti consider dua syarat. First case, f prime x equal to 0. So kalau the whole equation ni saya samakan dengan kosong, saya tulislah. The whole equation, alamak, minus 6. Equal to 0. Bawah kalau darab dia hilanglah terus kan. So x tu akan jadi, saya simplify terus, kita akan dapat 6 over 25 to the power of 15 over 19 lah. Sebab itu kuasa tu saya terbalikkan je terus. Okay, ini janganlah tinggal macam ni, awak tekan je lah calculator. So kalau tekan calculator kita akan dapat 0.32. Okay. Tapi ini baru kita dapat nilai x je. Kita nak dapatkan koordinat. So kita kena carilah pula f 0.32 tu berapa. Maksudnya 0.32 masukkan balik kat dalam function atas tadi. Kecilkan skrin sikit. 0.32 masukkan balik kat dalam function atas tu tadi. Kita akan dapatlah, saya tak tunjuk dalam kerja lah ya. Awak tekan calculator je. Negative 0.48. Okay. Itu baru syarat pertama. Now, kita pergi kepada second condition. F prime x does not exist ataupun undefined. Okay. Kalau kita tengok kat sini, apa yang akan membuatkan function ni jadi undefined?
bila denominator equal to 0. Betul? Kalau awak ada fraction, fraction tu akan jadi mad error or undefined ataupun does not exist. Semua tu benda yang sama when our denominator part equal to 0. So kat sini kita ikutlah denominator tu equal to 0. Simplify this out, we get x equal to 0. To find the coordinate, kita kena cari f0, still dapat 0. So, kita settle dah dua-dua ni, maksudnya untuk point yang pertama tadi, 0.32, negative 0.48. Untuk point yang kedua tadi, kita dapat point kita 0, 0 are critical points. Okay, settle. Ini untuk kes kedua lah, selalunya macam ni lah. Orang kena ingat mesti ada dua syarat kalau nak cari critical. Selalunya orang akan ingat syarat yang pertama ni, syarat yang kedua ni orang akan terlupa, does not exist tu. So nanti tinggal jawapan. Okay, settle. Saya proceed. Next one, see. So we have x times with x plus 1. So, benda ni seperti biasa. Multiplication of two different function, you have to perform product rule. So, kalau product rule, ingatlah. Awak mesti ada U kat sini. And then awak mesti ada V. Because it's involving x plus 1 to the power of half. So, awak kenalah guna power rule. So, dia akan jadi half x plus 1 to the power of negative half. So, kalau simplify, 1 over x plus 1. Lagi differentiation would be uv prime. So, x over 2 set x plus 1 plus vu prime. So, we have set of x plus 1. Ini dah jadi sama kes macam tadi lah. Two different terms. So, kalau kita nak cari syarat seterusnya nanti, easier if we simplify this into single fraction. Ikut denominator lah, senang cerita. So, kita akan dapat x plus 2, x plus 1. Okay, cross multiply je ni. Saya tak buat apa-apa yang lain. And then simplify this up once again. So, kita dapat 3x plus 2 over 2 set x plus 1. Okay. Settle. Kita dah jadi cantik dah. Barulah kita boleh find the critical. Remember, kena consider dua syarat. Syarat pertama, f prime x equal to 0. So, kita ada 3x plus 2 over 2 set x plus 1 equal to 0. Bawah darab hilang habis terus. So, yang tinggal atas dia means x would be equal to negative 2 over 3. Okay. Sekejap saya cuba tarik. Alamak. Sekejap nak tarik skrin ni susah pula lah. Dia tak nak. Okay. Alright. Kita baru dapat value of x. Kita tak dapat lagi koordinat dia. So, maksudnya kita kena cari f of negative 2 over 3. Negative 2 over 3 ni pergilah ganti kat dalam function asal. Awak tekan calculator je pun okey. Tak payahlah nak tulis satu-satu. Akan dapat negative 2 set 3 over 9. Saya tak tunjuk satu-satu kira kat situ. So, kat sini maksudnya kita dah settle first case. Kita masuk kepada second case. Jangan lupa f prime x does not exist. Saya guna ayat undefined lah pula kat sini. Okay. Seperti biasa, when it comes to undefined, alah, hai. Dia bermasalah betul lah benda ni. Okay. So, seperti biasa, when it comes to undefined, tengok function dulu ada apa. Function kita sekarang ni ada fraction. So, kalau ada fraction, confirm denominator equal to 0. So, itulah je yang kita kena buat kalau nak cari the second condition. So, 2 of set x plus 1 equal to 0. Simplify this up, kita akan dapatlah x equal to negative 1. Pindah-pindah je tu patutnya tak ada masalah lah kat situ. Okay.
Bila dah dapat x equal to negative 1, kita kena carilah f of negative 1 tu berapa. Ini pergi ganti je kat dalam function atas tu. So nanti akan dapat 0. Okay. Dah settle. Jangan lupa final answer kena bagi dalam bentuk koordinat. Hai, apa masalah dia hari ni? Susah betul nak tarik dia punya, saya punya scroll bar ni dia tak nak keluar kalau dia maximize screen. Ayo, okay. So, lepas tu kita boleh buat conclusion lah. So, from the first point ni tadi, negative 2 over 3, negative 2 sec 3 over 9. And then, from the second condition tadi, kita dapat our point is negative 1, 0. And this would be critical points. Okay. Habis cerita critical point yang ni. Yang ni nak keluar pula. Okay. Kita pergi kepada last one, E. So, function dia x squared over x squared minus 1. Yang ni, kita kena guna quotient rule sebab kita ada division of two different function. Saya terus je lah ya, saya tak tulis satu-satu u v prime v u prime tu apa. So, f prime x kita sekarang akan jadi v u prime minus u v prime over v squared. Jangan tersalah pilih, atas mesti u, bawah v. Okay. And then awak boleh simplify bahagian atas tu, kita akan dapat 2x cube minus 2x cube hilang. So yang tinggal 2x je. Sorry, negative 2x over x squared minus 1. Okay. Siap dah f prime kita. So nak cari critical, dua syarat tadi. First, f prime must be 0. So kalau kita equatekan tu, kita akan dapat negative 2x over x squared minus 1. Saya tertinggal squared. Okay, squared equal to 0, so x would be 0. Kalau x kosong, f0 pun akan dapat 0. Okay, settle. Kita pergi kepada second condition, f prime x undefined ataupun does not exist. Yang ni tadi dah senang, kita dah nampak dah fraction terang-terang kat situ. So, denominator equal to 0, kita akan dapat x squared is 1, so x akan jadi plus minus 1. Ada dua lah kan? Okay. So kita kena cari koordinat dia. Bila x sama dengan 1, f1 kat sini akan dapat, yang ni problem dia. Awak dapat 1 over 1 minus 1. 1 over 0. So dia jadi undefined. Tak dapat koordinat y. Sama juga untuk negative 1. So if f is x to negative 1, kita akan dapat 1 over 1 minus 1. 1 over 0 lagi sekali pun dapat koordinat y yang undefined. So maksudnya dia tak ada koordinat lah kat sini. Dia ada critical number je. Critical value tak ada. So dia tak adalah critical point. So kita reject. Jangan terkejut. Boleh jadi macam tu. Dia ada critical number tapi dia tak ada critical point. Betul. So tinggal case yang depan ni je yang ada, kita boleh dah buat conclusion 0, 0 is critical point. Okay, settle. Habis first part of this subtopic. Ada 4 example tadi saya letak, saya cubalah menggabungkan beberapa jenis. So, conclusion dekat sini, ingat je, kalau kita nak cari critical point, first step we have to differentiate. After that, you have to consider two different cases. First one, when our first derivative equal to 0. Second one, when our first derivative does not exist ataupun undefined. Dapat nilai x, lepas tu ganti balik equation asal, dapatkan koordinat y. And then tulislah dalam bentuk koordinat, that would be the critical point. Okay, itu baru warm up je tau. Okay, kita pergi seterusnya. Relative extremum ataupun extrema. Extrema ni maksudnya plural lah.
Ekstrimum tu ada satu, ekstrema tu ada banyak. Okay. So, apa yang kita categoriskan under ekstrema or ekstremum is basically maximum or minimum. Daripada ekstremum tu kalau soalan cakap find the relative extrema ataupun find local extrema. Maksudnya dia nak suruh kita cari maximum point ataupun minimum point. Ni contoh lah. Graf tu kan ada maximum point ke atas tu. Okay. Kalau minimum point kita ada curving, dia duduk kat bawah ni. So dia jadi minimum point. Okay. Kalau dalam graf tu, contohnya macam ni, dia bergabung macam ni. Dalam satu graf dia ada maximum point, dia ada minimum point. Biasanya function tu kita akan carilah kejap lagi. Contoh yang soalan dalam satu graf yang sama, dia ada dua-dua. Dia ada maximum, dia ada minimum. So, if f has a relative maximum or minimum, then it's either f prime equal to 0 or f prime does not exist. Ini dia terbalikkan je ayat. Maksudnya kat sini dia kata, kalau kita nak cari maximum or minimum point, then kita kena cari critical point dulu. Critical point tu tadi kan, dua syarat tu kan, f prime equal to 0 and f prime does not exist. Maksudnya, daripada critical point, baru kita tentukan nanti point tu maksimum ke minimum sebenarnya. Sebab tu tadi first kita kena belajar dulu nak cari critical point. Okay. So, nak tentukan maximum and minimum from critical point, kita ada dua method. First is by using first derivative test. Okay. Ni dia punya nota je, tak apa. Okay, kita terus pergi kepada step. So, step number 1, kita akan cari dulu critical point. Dia tulis critical number. Kalau saya cari critical point, dia terus lagi senang. Okay, kita cari critical point. And then step number 2, kita akan cari interval dia. After that, kita akan construct dia punya table. Daripada table ni nanti, kita akan terus nampak siapa maximum, siapa minimum. Ini by using first derivative test. Okay, kita terus praktis jawab soalan lagi, senang. Contohnya ni lah. Find the relative extrema of f using first derivative test. Normally, soalan pattern macam ni dia akan bagi tahulah. Dia nak awak guna first derivative test. Okay. So, and then ingat tadi, extrema. Maksudnya dia plural. Dalam soalan ni dia ada maksimum, dia ada minimum. Lebih daripada satu point lah senang kita. Okay. So, extrema ni maksudnya max ataupun minimum Okay. Oh, saya terlupa. Kadang-kadang dia guna juga term nature. Mana nak tulis? Saya tulis jugalah. Nature. Sama juga. Kalau nature tu maksudnya dia nak tahu maximum ataupun minimum point. Okay. Kita ikut terus one by one the step. Kita pergi dulu step number 1. Step number 1, kita cari critical point dulu siap-siap. So, find critical points. So, macam nak cari critical point? First step, kita kena find derivative dulu. So, f prime x, in this case would be 3x squared minus 3. Okay. Dah settle. After that, kita akan pecah kepada dua syarat tadi. Syarat pertama, f prime x equal to 0. So, apa yang kita dah dapat, kita kena ikutkan dengan kosong lah. 3x squared minus 3 equal to 0. And then kalau kita simplify ni, kita akan dapat x is plus minus 1. Okay. So, settle first condition. Next, kita pergi kepada second condition. F prime x undefined ataupun does not exist. Tapi kalau kita tengok kat sini, kita punya nilai ni just kuadratik biasa kan. Dia tak ada apa-apa yang boleh buat menjadi make error. F prime tu tak boleh jadi undefined pun. So maksudnya kat sini dia tak ada lah. Tak ada case tu. Tak ada nilai x yang kita boleh dapat untuk case undefined. Okay, settled. So, jangan lupa kita cari dalam bentuk koordinat. So, apa yang dah dapat tadi, first when our x equal to 1. Maksudnya nak dapatkan koordinat kita, y tu kena cari f1. So, 1 minus 3 plus 2, kita akan dapat 0 kat situ. Saya tulislah terus koordinat kita dapat kat sini is 1, 0. And then yang kedua, x is negative 1. So, f of negative 1, saya substitute balik kat dalam equation asal, kita dapat negative 1 plus 3 plus 2. So,
kat sini kita akan dapat 4. So, koordinat kita -1, 4. Alright. Kita settle first step. Ini baru kita dapatkan critical point tu. Itulah dua-dua koordinat yang kita dapat. Okay. Sekarang ni, kita nak tentukan point yang kita dah dapat ni, dia siapa yang akan jadi maksimum, siapa yang akan jadi minimum. Mungkin juga dua-dua tu maksimum, mungkin juga dua-dua tu minimum, kita tak tahu. So, kita kena test. Itu yang kita nak buat kat dalam first derivative test ni. Okay. So, step number 1 tak ada beza dengan tadi. Semua orang dah patutnya faham dah. Kita pergi kepada step number 2. Okay. Step number 2, kita kena fokus kat nilai X je. Kita nak tentukan ada berapa banyak interval kita nak kena test. So, nak test ni, kita buat je number line seperti biasa. Focus on X value Jangan tengok kat koordinat, tengok kat X value je. X value tadi kita ada 1 and -1. So, itulah test value yang kita nak buat. Number line seperti biasa, paling hujung is negative infinity, paling kanan akan jadi positive infinity. So from here, kita tahu sekarang kita akan test 3 intervals. Apa guna 3 interval ni? Kita nak pakai kepada step number 3. Okay. Step number 3, barulah kita start buat first derivative test. Saya guna shortcut je lah tu, first derivative test. So, first derivative test kita akan pakai table. Table kita fix mesti ada 4 row. Okay, saya terus buat 4 row. Okay. Tapi dia tak akan fix ada berapa banyak kolom. Kolom tu bergantung kepada berapa banyak interval yang kita dah cari kat step number 2. Okay. First row dia memang fix about interval. Okay. Second row kita akan pilih satu test value of X based on the interval. Okay. Third row kita akan nak gantikan sign. And then fourth row about conclusion. Saya rasa dah pernah belajar dah benda ni. Mungkin lah. Ada orang tak ingat. Mungkin ada orang ingat. Okay. Kejap kalau kita nak confuse, saya nak salin kejap dia punya F prime tadi. Sebab kejap lagi kita nak pakai. F prime tadi yang kita dah cari ke atas is 3x² minus 3. Okay. So, kita pergi nak isi interval ni. So, interval yang pertama akan jadi apa yang ada ke atas ni lah kan. Yang pertama kat situ. From negative infinity up to -1. Itu interval pertama kita. Okay, settle. Interval kedua, from -1 up to 1. Okay. And then kita proceed kepada the third interval from 1 up to positive infinity. Okay, settle. Itu gunanya kita tahu interval. Ada 3 interval lah kat sini. Kalau kat atas tu bertambah ada 3 nilai X, maksudnya akan ada 4 interval. Macam tu. Okay. Kat atas ni, kat tengah-tengah ni kita letak nombor yang sama tadi lah. So kat sini ada -1. Kat sini ada 1 sebab dia share the same point ni. Kat sini kita berhenti. So saya letak ni atas ni. Ni ada 1, saya letak atas ada 1. Okay. So, kita pergi kepada second row. Second row ni kita pilih test value. Macam awak pernah buat lah kat dalam table of sign. Kita ambil satu nilai X yang ada dalam interval ni. Pilih je apa-apa nombor. Tak kisah. Tak semestinya nombor semua orang sama. Sebab kita yang penting nanti kita nak tahu sign. So, nombor tu tak kisah apa-apa. So, first interval ni saya ambil -10. Yang kedua ni saya ambil 0. Interval ketiga saya ambil 10 lah. Okay. Kita pergi kepada third row. Sign. Sign ni, okay, nombor yang kita dah pilih ni, kita ganti kat dalam F prime. Sebab tu nama dia sign of F prime. Okay. Contohnya untuk yang pertama ni, awak tak perlu tunjuk jalan kerja tau. Awak tekan calculator je. Tapi untuk yang first ni saya tunjuklah kat tepi. So kalau yang pertama tu F prime 10. Maksudnya gantilah 10. So kita akan dapat kat sini, kita akan dapat kat situ apa tu? 300 minus 3. So kita akan dapat jawapan 297 kan. Itu jawapan kita positif. So kita nakkan sign yang positif. Sebab tu tadi ke atas tak kisah awak pilih nilai X apa-apa. Tak sama semua orang. Yang penting sebab kita nak tahu jawapan kita positif ke negatif je. Okay. Yang kedua, F prime 0 pula. So kalau saya ganti kat situ, kita akan dapat jawapan -3. So kita akan jadi negatif. And then last one,
F prime 10. Yang ni pun kalau awak ganti kat situ, kita akan dapat 297 juga. Kita dapat positive answer. So, positif lah dia. Okay. Sebab tu yang ni tekan calculator je cukup. Positif, negatif, positif. Kita nak tahu sign je. So, based on this, kita boleh buat conclusion. Kalau dia positif, dia akan increasing. Macam tu, naik. Slope kita menaik. Kalau dia negatif, dia akan decreasing. Slope kita menurun. Kalau macam ni, positif balik, dia increase balik. Itu conclusion yang kita nak. So, daripada sini, apa yang awak nampak nak buat conclusion tu? Tadi kan ada satu kan kat tengah-tengah ni. Yang ni. So, kalau kita nampak macam ni, dia increase, dia decrease. Macam dia increase, naik bukit, ada jumpa negatif 1, lepas tu dia turun bawah balik. Maksudnya, negatif 1 ni duduk dekat atas puncak. Peak kita punya curve tu. So, dia akan jadi maksimum. Okay. Untuk kat bahagian 1 ni pula, kita nampak kan dia decrease. So, dia turun bawah, jumpa 1, baru dia naik atas balik. So, means that our 1 ni, dia duduk kat bahagian bawah curve. Curve tu tengah turun ke bawah. So, dia akan jadi minimum point. Okay. Tapi kita tak bolehlah buat conclusion macam ni. Kita kenalah buat conclusion dalam bentuk koordinat. So, step number 4, jangan lupa buat conclusion. Conclusion mesti dalam bentuk koordinat. So, koordinat kita, apa yang kita dah cari kat step number 1 tadi. So, first yang ada negative 1 ni kan. X tu negative 1. So, kita pergi balik kat tadi. Okay, kita ada negative 1, 4. Itu koordinat kita. So, maksudnya negative 1, 4 is maximum point. Okay. Lepas tu kita ada minimum at 1. Kalau 1 ni tadi apa koordinat kita dah cari atas ni? 1, 0. So, conclusion kita 1, 0 is minimum point. Habislah cerita. That's how we find maximum and minimum point ataupun relative extremum ataupun local extremum by using first derivative test. So, first derivative test dia ada kat dalam table ni lah konsep kita. So far okay ke? Boleh go? Di saat-saat critical ni? Boleh. Sedih suara dia. Okay. Jangan risau. Kita pergi last example untuk hari ni. Satu last je tinggal. Lepas tu saya stop untuk hari ni. Kita buat satu example je kan. Kita cubalah second example pula. Ada banyak point sikit. Okay. B. We have x to the power of 4 minus 8x squared plus 1. We have to find the samalah maximum and minimum point. Okay. Kita ulang step yang sama. Ingat dia ada 4 step. Step number 1. Kita cari critical point. So, ingat untuk critical point, kita kena cari f prime x. F prime x equal to 0 dengan f prime x undefined. Okay. Function ni tadi, kita dah buat dah. Kita cari dah kat example 1. Example 1A tadi saya rasa. So, saya tak tunjuklah semula. Saya ambil jawapan dia. So, awak pergi refer dekat example 1A. Kita dah ada jawapan dah kat situ. So, jawapan yang kita dapat tadi from example 1A is 0, 1. And then kita ada negative 2, negative 15 dengan 2, 15. Sorry, so 2, negative 15. So, saya dah skip lah step yang pertama tu. Saya tak tunjuk lah apa yang berlaku kat situ. Okay. Kita pergi kepada step number 2. Step number 2, ingat kita kena cari interval. Sebab kita nak buat table nanti, kita nak tahu ada berapa banyak intervals. Okay. So, construct a number line based on x value. Jangan tersalah pilih. X value je. X value sekarang kita ada 0, negative 2 dengan 2. So, negative 2, 0, 2. Ingat paling hujung would be negative infinity. Paling kanan akan jadi positive infinity. So from here, we know now we have to consider 4 intervals. Ada 4 interval kita nak kena buat nanti based kat dalam table. Okay. Barulah kita pergi kepada step number 3. Kita start lah construct table tu untuk first derivative test. Okay.
kita buat table, ingat mesti ada 4 row. Alamak, row saya tak berapa nak cantik tapi tak apalah ya. Kita akan start dengan interval. Lepas tu kita punya test value. And then kita nak cari sign untuk first derivative. Lepas tu baru ada conclusion. Okay. And then tadi kita dah tahu dah kita akan ada 4 interval. So interval yang pertama, negative infinity up to negative 2. Second interval, negative 2 up to 0. Third interval, 0 up to 2. And last one, 2 up to positive infinity. Okay, so pilih satu value yang represent each interval. Make sure jangan salah pilih value lah kat sini. Saya pilih yang first, negative 10. Yang kedua saya pilih negative 1. And then 1. Last one tu saya pilih 10 lah. Pilih lah nombor yang senang-senang sikit awak nak congak. Okay. And then, saya terlupa. Saya tulis kat tepi. F prime kita apa kat sini. Sebab kita nak substitute. F prime, kalau kita differentiate kat equation tadi, awal-awal kita dapat 4x cubed minus 16x. Okay. So, gantikan setiap nombor yang awak dah pilih tadi dalam first derivative. So, if we substitute negative 10. Tolong, seorang kira kalkulator. Masukkan negatif 10 dalam F prime. Dapat positif ke dapat negatif? Ada tak orang kira? Dapat negatif. Alright, thank you. So, yang first dapat negatif. Yang kedua, kalau ganti negatif 1 dalam function, dapat apa? Positif ke negatif? Positif. Dapat positif. Okay. Seterusnya, kalau ganti 1 nampak lah kan jadi 4 tolak 16. Kita dapat negatif. And then last one, kalau ganti 10, Positif. dapat positif. Alright, good. Thank you. So, from here kita dah boleh buat conclusion. Kalau positif, dia increase. Saya yang terbalik. Kalau negatif, dia decrease. Positif, dia akan increase. So, dia turun naik, turun naik. Okay. So, sekarang kita nak buat conclusion. So, ingat ni. Untuk yang pertama, untuk negatif 2. So, untuk negatif 2, tengok dia turun bawah. Negatif 2, dia naik balik. Maksudnya negatif 2 ni duduk dekat bawah curve. So, dia akan jadi minimum. Okay. Next, yang pergi kat 0 pula. So, dia naik atas, jumpa 0, turun balik. So, 0 duduk atas curve. Dia jadi maximum. Last one, at 2 pun sama. Dia turun bawah, jumpa 2, naik balik. So, dia jadi minimum. So, barulah kita boleh buat conclusion. Maksudnya yang maksimum tadi 0 je. 0 ni jangan ambil point yang kat dalam table Jangan salah. Table ni nilai X. So, kena ambil koordinat dia yang awak cari kat step number 1 tadi. So, untuk 0 dia 0, 1. So, 0, 1 is maximum point. Saya tulis max je pula. Nanti awak pun ikut. Maximum point. And then ada lagi 2 tu. Negative 2, negative 2, negative 15. Minimum point. Okay. Habis cerita. Settle about first derivative test.